bagi heboh. Mana boh tu? Bagi dok tu sana tu. Kita gini lah, Bobby. Set ni nak tengok kita speaking ni. Kita tak anda speaking. Kita habis hari tak? Habis hari. Dia dengar res motor tu. Halo! Kita tu! Weh, bawah sini. Bawah hujan ni. Baik tak? Ha? Air sini ya. Kita macam dia ya? Macam ni ya. Sini pun hujan ni. Aduh. So, ada awet kat sana? Tak ada. Tak ada. Gini, tapi Fofok yang nak tengok kita speak English, eh? Dia ingat kita tak pandai speak English. Ha, mana? Kita cakap belajar tak? Hey, belajar selalu. Tengah belajar sekarang ni. Kau belajar yang hot pelik-pelik lu? Aduh. Fofok you so Fofok you ajar aku pelik-pelik lah aku. Tapi kena belajar. Baik, haa. Slow-slow lah. Kena Fofok you kutuk adik kita. Dia suka lah kita ni. Ingat kita tak pandai English. Sekali kita keluar English sikit tu, nak bawa dia tahu. Ha. Demo tak kena bagi apa? Demo tak kena bagi. Kalau kena bagi kak. Kena bagi kak. Tanya lah set-set tu. Dah mana? Bila ada geng? Geng hari esok-esok. Aku baru lepas habis ni. Habis 6 minggu eh. Sebab 6 minggu untuk ambil fitness balik ni. Baik ha. Aku dah lihat bulan depan insyaAllah lah. Mungkin jadi apa orang kata? First 11 selalu lah. Aduh, slow-slow dulu. Ah, tak apa, slow-slow lah. 5 tahun lagi eh. Haa, tengok. Dah, duduk mana ni? Ada kat Barcelona ni. Haa, kemah tu ke. Dekat lah, 2 jam tu kalau ambil flight tu. Haa, boleh. Nanti lah, nanti kita mari. Haa, nanti lah. Kemah. Tunggu Christmas ni. Christmas ni balik lah? Christmas ni balik lah. Bapa duduk situ. Oh, makan nasi dagang sekejap tu. Nasi dagang atas tu tunggu tu. Tak ada ni. Bawa habis tadi. Raya bat tadi. Dalam hutan tadi. Okay, tu. Hari ni cuti ke? Ke jagi petang? Hari ni tani petang tadi. Oh, okay. So, bila balik Malaysia? Ke tak balik? Jangka dalam bulan 5 ni lah. Bulan 5 ni kot. Bulan 5? No, bulan 5 tahun. Bulan ke bulan 5 tahun depan? 5 tahun depan. Lama lagi wah. Lama lagi. Nak balik Christmas ni takut kena quarantine lagi lah. Dia memang cuti. Dalam seminggu dia bagi cuti. Berapa lama cuti kalau Christmas ni? Dia bagi seminggu cuti. Seminggu cuti mana sempat? Tak sempat lah nak quarantine lagi. Duk. Kalau cari awet sana lah. Duk lagi. Tu ada ramai belajar sana tu. Duk. Dah biar abang. Motak belik ni. Jalan-jalan sini lah. Jalan-jalan lah nanti. Baik. Nanti kita ada masa kita mari lah sana. Boleh lah. Bila pula ni race ni? Race minggu depan. Dekat ni, dekat France. Dekat lah sebab kau trip ni dekat dengan Lille. Europe? Ha. Dekat je. Ha, 30 minit lah. Kalau kita ambil kapal tu 2 jam sampai tau. Dekat lah. Eh, musim sejuk ni. Pagi-pagi ni malah umur nak kita ni. Ni sejuk ni. Hujan lagi ni. Nampak tau. Hujan lagi ni. Biar pun. Dah tu duduk seorang ke? Duduk seorang ni. Sana macam mana virus? Virus macam biasa lah. Tapi kena Setiap minggu lah kena test COVID tu. Berapa kali lah? 6 kali lah. 6 minggu setiap minggu kena buat apa. Ni masuk kali ke kali ke 7 kan? 7 tak apa. Tapi tinggi lagi. Tapi hari Senin kali ke 11 pulak. Jangan abang hidup pun. Tapi kalau ada yang doktor muda tu, dia buat macam skru pula. Macam skru. Ada doktor suka main ni. Apa main supporting. Dia minat hidung kita, Bi. Minat hidung kita. Dia kata hidung besar. Hidung besar. Dia doktor Rizam. Sedap. Duduk dengan siapa? Seorang je lah. Mana? Tapi duduk seorang lah. Tak ada lah, dengan mekanik ni. Lepas tu dengan apa, Kairi dan Pawi tu. Dengan trainer lah dekat lah sini. Training sekali dengan orang. Sedap lah, sting aku. Sting aku. Sting aku, ya. Ni lah, tak jadi.
Mekanik Malaysia. Kau mana sesak kau? Tak boleh pusing baru kau. Kau ni. Kau tu je. Baik, Abi. Baik, ya. Selamat, ya. Baik, selamat. Good luck, ya. Saya rasa buat yang terbaik, ya. Baik, ya. Api, bro. Baik, ya. InsyaAllah. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini short sekali, bro. Baik, ya. Baik, ya. Baik. Baik, Abi. Mahmin. Mahmin. Demo tak nak bagi. Demo dah nak bagi, bro. Terima kasih, bye. Assalamualaikum, ya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Thank you.